Yo, what's up G's? Back again, I'm Lokoi Bro. So aku Epic Bro Random. So, hari ni random videos. Kalau cahaya aku kali ni, apa tahu lah kan, video apa kita nak tengok malam ni lah. So, siapa yang sedang tengok, jangan lupa like, comment, share, subscribe, tekan notification button. So, bila aku nak naik content baru, akan naik direct dengan Encik Hang. Subscribe channel Epic Bro sebab di situ semua karya aku. Jom. You know I got it. Tak pernah tua. Aku macam berminat lah ni nak react benda-benda seram ni kan. So hari ni kita nak react lah compilation seram. Tapi kali ni betul-betul seram lah. Sebab aku tak tahu lah apa biasa search ke tak lah. Tapi aku selalu search video-video penampakan version Arab punya. Aku dalam banyak-banyak ni lah. Amerika pun semua kalah lah. Malaysia pun kalah bagi aku. Tapi kalau hantu Arab lah, dia punya horror tu lain macam lah. Setiap kali aku tengok video hantu Arab lah, mesti ui, memang hardcore gila lah. Aku tak tahu pasal apa. Aku seorang-seorang pula kan, nak tengok video hardcore pula ha, masalah khas sikit. Tapi kita tengok sama-sama lah ha. Bagi aku, hantu daerah mana paling popular? Paling popular pula, paling seram Arab lah. Sebab dia punya hantu ni lain macam sikit lah. Dia macam lebih agresif, lebih provokatif, lebih jahat lah kira. So hari ni kita tengok sama-sama lah. Nak harap aku jumpa video yang betul-betul padu lah. Sebab aku rasa kalau macam jenis-jenis apa, bomoh lah, jenis santau ke apa lah, yang kuat lah, Thailand, Indonesia, Turki, lepas tu mungkin Arab lah, negara-negara belah sana lah. So bagi aku mungkin lah, sebab tu jin sana hardcore lagi lah. Mungkin kepercayaan mereka semua lah, kepercayaan orang Arab, memang mereka percaya hantu mereka hardcore lah. So jin pun hardcore lah. No offense lah, tapi bagi aku hantu yang paling tak cuk kali hantu Amerika lah. Aku tak tahu pasal apa, mereka punya cuk tu lain sikit. Macam Nusantara dia ada cuk dia lah, Amerika dia ada cuk dia, tapi aku tak cuk sangat lah. Arab dia ada cuk dia, tapi aku cuk gila Arab. So ayuhlah sama-sama kita cuk straight to the video. ये वीडियो अपलोड किया हुआ था यूट्यूब चैनल हसन बार, इसका ताल्लुक चोडिया से है जहां वो एक अबांडेड जगह की Lama ada bahasa orang jauh pula daripada aku punya zone pengetahuan. Lagi satu nama ni, nama YouTuber Arab ni, Hasan Baba. Aku rasa dia memang PUBG, dia memang king gila. Kanat tayir fuq akhwan wallahi alazim. Kanat tayir fuq. Tab khaliki. Bidi ahki ma'ak. كانت طايرة فوق. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. Gila tu aku cakap, cok gila nampak. Ish, memang agresif gila lah. Kita paling kurang pun memang lah dengar lah, tapi tak ada lah menjerit sampai macam kena tampak lah. Gila ni menjerit memang bayang lah kalau macam ni dekat Malaysia. Tu hari tu video yang aku react Bigo Cayan tu lah. Aku tak tahu lah jadi apa dia kalau jerit macam ni. Memang dia tuang lah, tambah black. Black tu ingat aku dah lupa lah masa dia. Aku tak lupa lagi black tu. Black tu kalau dengar menjerit macam ni, tak ada. Awal lagi hilang. Baru nak set up hilang. Bismillah alladhi yadhur ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami' al-'alim. Bismillah, Allahu akbar. Haya, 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 haya. Haya. Bismillah ar-rahman ar-rahim. Bismillah, bismillah. Hun, hun. Bismillah ar-rahman ar-rahim. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. طب كيف تختفي؟ كيف السرعة هاي عندها؟ Macam tu lah ni, mulut ada bismillah, bismillah ni dah ah. Hadirlah kamu di depan aku, aku bukan nak jadi kawan mahupun sahabat, aku bukan nak menentang kehadiranmu, tapi tunjuklah rupamu. Siap buat berpuisi-puisi saja ya. Ha, relax dah ya, puisi yang cakap ha, aku pun dia faham lah aku rasa ni SLP nak cayan tu rhyme scheme, nak kena power lah, nak kena ada wordplay pula orang tu lah. Fi hai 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 hai. Tab khaliki hai. هيا هيا Aduh, gila power gila lah mereka punya hantu. Agresif gila, memang abang dah aku duduk sini. Aku duduk sini. Tapi hikili, hikili, aku bedah sa'adik.
أنا جاي أساعدك على فكرة. إيه إيه nampak member tak cakap pun, member bukan tak cakap, member tak bising pun. Ha, member tak ada nak black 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 tak ada. Dia dah cakap pun warna sah 7B toy ha. Walaupun hantu tu agresif gila ha, tadi ha. Hai. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الذي يضر مع اسمه شيء. كانت هون والله العظيم. والله العظيم كانت هون يا اخوان. بسم الله الرحمن الرحيم. إكلان. ها إكلان. بوتون إلو. وين؟ إيه إيه. Aduh, aku stres terus tengok video ni. Alamak. Gila. Aku tak tahu nak cakap apa. Gila. Kom, ana jaa saadik, wallah. Ana hab saadik, wainik? Ma bitarra. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. والله ما أدري يا جماعة، لكن أنا مع الأذكار هذا أذيت الأسر اللي هنا أو أتأذوا أو حرق، لا حرق. ما ذكر في الحديث القرآن والسنة إنه أيام عهد الرسول والصحابة أو في الأحاديث إنه حرق الجن أيام عهد الصحابة والرسل والتابعين؟ ما أعتقد، بس أنا حسيت إن أذيت أو شيء فيه في المكان صراحة شيء غير طبيعي. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. Ni tahap boleh mencederakan lah. Dia tak ada nak kacau sikit-sikit lah. Dia longsok apa mozek ke apa lantai sak. Kalau korang tu tak ada tengok atas pala, agresif gila. Black tak boleh cari makan lah kalau macam ni. اسمع الصوت بالداخل. حس الحمام هذا في له حاجة. Abi, yang par ye batana mushkil hai. Cuma depa kalau poltergeist ke tak pun memang tunjuk opo lah, buat bunyi ke cok lah. Tapi aku parti kebanyakan kalau hantu jenis bayang-bayang lah, jenis nampak sikit bayang lah. Nusantara punya cok lagi lah, sebab dengan rambut panjang lah. Apa bayang-bayang ni pun aku tak tahu, kadang-kadang nampak macam bulat-bulat lah. Nampak macam mana lah, nampak tak cok lah. Tapi dia punya sorok, aku stres dekat Karim ni. Karim ni tak faham. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. Wei, tu apa dia? Ha, tu macam mutant pula. Aku rasa tu bukan, tapi muka dia cok je lah. Tapi aku rasa macam bukan hantu, macam orang macam apa, homeless. Bismillah. Bismillah. بسم الله. بسم الله تمت مش المخلص. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. Bahaya. Aku rasa dia pun rasa macam tu orang lah. Sebab dia tak pi, dia tak tuju pi kat hantu tu kan. Kalau aku macam tu, memang aku tuang lah. Tak ada aku nak pi. Aku tak tahu sebenarnya apa yang ada syarat yang nak. بسم الله. هذه الكلمات لله التامات من شر ما خلق. بسم الله. جي. الكلمات لله التامات من شر ما خلق. بسم الله. جي. بسم الله الرحمن الرحيم.
Betul yang aku kata ha. Kalau bayang-bayang dia macam bulat-bulat ha. Dia macam tak cok sangat ha. Kalau kata kat Nusantara ni, kalau nampak bayang-bayang pun orang rambut panjang ha. Lepas tu tinggi ke apa ha. Dia cok sikit ha. Bismillah. Hei. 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 Wallah syusud. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. إخوان أقسم بالله العظيم إيش أسود، والله أقسم بالله هي موجن، هي موجن، هي بني آدم، بني آدم تشك. بسم الله، والله في صوت. Oh, aku dengar macam suara budak-budak macam dekat taman permainan budak-budak ramai duk main. Ha, jangan aku seorang. Aku rasa dalam video ni. Itlai, والله ما راح أملك شيء. أقسم بالله ما رح أملك إشي، والله العظيم ما رح أملك إشي. اطلعي بس، اطلعي أنت، أنت هون طيب؟ بسم الله. Dengar macam budak-budak ramai. Aku tak tahu. Dengar macam real. Dengar macam memang dalam video tu. Dia bukan dengar macam dia edit bubuh kan. Dia ramai sangat tu ha. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. والله بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. والله فكرت يا اخوان، اقسم بايات الله انه انجنيت. طب تعالي تعالي يلعن ابوه، تعالي. طب اسمعي اسمعي اسمعي، قسما بالله اذا جيتي ما راح املك شيء، بس تعالي انت. Dengar macam dia marah macam weh aku terkejut hanya nak main-main. Ha dengar macam tu ah. بسم الله بسم الله. Ni yang tadi ha. Oi, kejut aku. Aku cepat-cepat tak tahu keluar muka member. Ha, kejut aku. Hasbi Allah wa ni'mal wakeel fiikum. اخواني اخواتي الله يسعدكم. في احد في المكان؟ وين الدرج؟ الله اكبر. بيسعدكم اذا جاني اي شيء كلمه جاسم على طول، هو الوحيد اللي يعرف المكان، هو الوحيد اللي يعرف المكان. الله اكبر، انه من سليمان. لا. حسبي الله ونعم الوكيل. Gila wei, non stop. Memang non stop tumbuk dinding apa ha. Tengok depa aku banyakkannya takat law ni yang kita tengok pi seorang. Kalau kita nak cari orang yang macam solo ambush tu lambat lagi ya. Ha. Aku banyakkannya pi 6 7 orang, 10 orang pi satu tempat ah. Ha. Lepas tu tak gaduh nak uji nyali nak tinggal seorang-seorang apa ha. Memang pi dapat ha. Pi ada. Tu aku cakap Arab punya ni macam agresif. Dia more action. Ha. Kita kembali dengan Hasan Baba. بسم الله الرحمن الرحيم. والله العظيم كان هون يا اخوان، والله والله كان هون. بسم الله بسم الله، اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Bismillahirrahmanirrahim. Aku rasa aku tahu pasal apa nama dia Hasan Baba. Dia memang jenis kalau dia jumpa hantu memang terpapar api tu ya. Assalamualaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. طب وينك انت؟ سمعتوا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. سمعتوا؟ Oh, gila babi lah. Aku tak boleh bayang kalau aku dengar suara tu. Gila. Extreme gila. Ya, yang paranormal Malaysia kan selalunya kalau dengar pun kita kena pakai headphone lah. Kita dengar hujung-hujung lah. Lepas tu kalau yang bernasib baik tu dia dengar kuat lah. Tu pun bunyi-bunyi yang kita tahu dah lah. Kat sana bunyi yang kita macam tak biasa dengar lah. Bunyi macam nak Godzilla macam raksasa macam tu kan. Memang tuang lah. Tuang lah brother, tak dapat lah. طب اظهر لي وانت هون. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. لا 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 لا. هون بصير كثير. هاي الزاوية فيها شيء. Dia memang kalau kita boleh dikatakan usik lah, hantu mengusik lah. Memang ada baling batu, ada baling positif sikit. Ni tak ada nak usik lah, ni memang nak halau lah. Sak baling botol macam tu lah. Bismillah. Bismillah. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يما بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. يما بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تو ایسا پوسیبل ہو سکتا ہے کہ وہ چیز اس بلی کا روپ. Dia kata possible ghost tu kemungkinan hantu lah. Sebab kucing tu pun dapat rasa kat aura. Lebih kurang macam tu lah. Aku faham lah ya. Habis macam tu lah. Kucing tu apa jadi kat dia kucing tu. Ha. Kucing tu macam kena pijak lah macam tu lah. Aduh. Tapi yang last kali tu cuak lah. Gila memang nampak terang-terang. Dia suluh bagi fokus lah. Tak lari. Dia siap pergi dekat lagi tak lari. Sak hilang. Memang nampak lah kat hal tu cuak. Dia bukan bayang bulat-bulat comel-comel apa tak. Dia memang nampak tu je. Hardcore kan tu lah aku kata. Arak punya ni hardcore lain macam lah. Dia agresif. Lepas tu dia suka provoke anak cahaya aku amal ni. Macam tu lah lebih kurang. Dia tak ada nak baling-baling kecil-kecil nak. Tak ada. Dia memang memang dia tepuk habis apa yang ada. Aku sebenarnya cuak juga lah. So aku rasa tak tu lah video kita untuk kali ni kan. Siapa sedang tengok jangan lupa like, komen, share, subscribe, tekan notification button. So bila aku mahu naik konten baru akan naik direct ke NCR. Subscribe channel PK Bro sebab di situ semua karya aku.
Tak, nampak nak tembok pun tak semangat lah. Ha. Tak ada apa-apa lah. Local bros, kita bros. Lepas Luton Zone, terus berjalan lah di jalan yang lurus. Tapi jangan lurus. Aku fikir bro, gerak lu. Apa-apa. Ya. Yeah.